Mampus. Dia dapat jam tu. Ah, dok. Tu masuk. Masuk ah. Mundur. Masuk. Ni. Oh. Mana mai kau? Mundur. Mundur. Eh, ni masuk. Ha? Mundur. Ha, mai ni dia mundur. Tengok. Kau tengok apa mundur. Mundur hijau. Kalau ambil orang depan tu. Tak tu. Takut dengue. Masuk. Memang ke dok. Masuk tu. Ayuh tu kan. Kalau ni hiji dia okey. Ni ke tengah dia. Ambil. Tunggu nak. Masuk. Masuk. Tak. Dok. Mudah. Mudah. Okay, good. Ready. Good.